Okay, kita tengok another example. The owner of perabot ala baru bought a living room set at 2,800. The operating expense of selling that set are 25% of the cost. If the seller wants a net profit of 15% of the cost, calculate the selling price of the living room. Okay, so kita nak tengok dulu maklumat yang kita ada. Okay, so maklumat yang kita ada, owner, pemilik perabot ala baru ni nama syarikat lah. Okay, dia beli satu set ruang tamu, living room set, pada harga 2,800. So this one will be our cost. Okay, operating expenses of selling the set are 25% of the cost. So operating expense untuk jual set tu adalah 25% daripada cost. Okay, if the seller want a net profit of 15% of the cost. So seller ni sekarang dia nak net profit 15% of the cost. Okay, so let's list down what is the information that we have. Okay, so the cost C is 2,800. Then we have the operating expense is 25% of the cost. So 25% is 0.25 and 0.25 from the cost is 0.25C. Okay. Then seller ni dia nak keuntungan 15% daripada cost. So 15% adalah 0.15. Okay, so net profit dia nak 0.15 from cost. So 0.15C. Sekarang soalan nombor 1 tanya, what is the selling price? R. So R is equal to cost tambah markup, and we know that markup is equal to operating expense plus with the net profit. Okay, so cost C, operating expense is 0.25C, and net profit is 0.15C. Okay, so 1 plus 0.25 plus 0.15, you will get 1.4C. Okay, so we have 1.4, our C is 2,800. Okay, so what you will get in return, okay, the retail price will be 3,920 ringgit. Alright, so itu adalah harga jualan. Alright, soalan nombor 2, gross profit obtained. Okay, so gross profit, you need to understand the gross profit is the markup price. So macam mana awak nak dapat markup price? Markup price is simply by retail price, harga jualan tolak dengan cost. Okay, so harga jualan kita adalah 3,920 tolak dengan cost 2,800. So awak dapatlah markup price 1,120. Okay, so inilah dia gross profit. So awak kena understand when the question ask you about gross profit ni samalah maksud dia dengan markup. Okay, so macam mana awak nak dapat harga markup? R minus C, iaitu harga jualan tolak dengan harga cost. So kita dapat markup berapa? Okay, so markup kita adalah 1,120. Now soalan nombor 3 ask you about the break even price. So you know that the break even price is the harga jualan di mana net profit is equal to 0. Okay, maksudnya break even price RB is actually the cost plus with the operating expense only. Okay, so the cost is 2,800 plus with operating expense is 0.25 multiplied by 2,800. Okay, so what you will get in return is 3,500. So this one is the break even price, di mana break even price ni dia tak campur net profit. Net profit adalah kosong. Okay, so soalan nombor 4 tanya maximum percentage of markdown. Okay, berapa persen maximum markdown yang awak boleh lakukan without incurring any loss, without ataupun tanpa melibatkan kerugian. So sekarang ni awak tahu markdown dibuat maksimum sampai harga break even price. Kalau kita buat lagi rendah daripada break even price, kita akan rugi. So inilah harga maksimum yang kita boleh rendahkan, kita boleh turunkan. So berapa banyak markdown yang awak boleh buat? So macam mana nak tahu berapa banyak markdown? Okay, markdown is equal to harga jualan sebenar tolak dengan harga break even price. So harga jualan sebenar kita adalah 3,920. Kita tolak dengan break even price which is 3,500. Okay, so awak dapat harga markdown awak adalah RM420. Okay, so RM420 ni macam mana kita nak dapat percentage of markdown? RM420 ni kita bahagikan dengan harga jualan sebenar, iaitu
3,920 dan awak darabkan dengan 100 untuk dapat percentage. So awak akan dapat percentage dia adalah 10.71%. So ini adalah percentage maximum markdown yang awak boleh buat, di mana dia akan capai harga break even price. Okay, so break even price ni adalah harga terakhir yang kita boleh turunkan supaya kita tak rugi. Kalau kita turunkan lagi, kita akan rugi. Alright, so itu cara untuk dapat percentage. Okay, soalan yang kelima, if the seller sets the selling price at 3,600, what is the net profit? So saya ajar awak nak check sama ada dia untung ataupun rugi, awak guna formula R minus RB. Kalau awak dapat positif, maksudnya profit. Kalau awak dapat negatif, maksudnya loss, rugi. Okay, so sekarang harga jualan dia bagi tahu 3,600. Seller set selling price at 3,600. Maksudnya harga jualan adalah 3,600. Okay, dan kita dapat break even price kita adalah 3,500. So R minus RB is equal to 3,600 tolak dengan 3,500, which is will give you equal to 100. So 100 ni positif, means that profit. So berapa banyak profit awak? 100 lah. Okay, so dia tanya, soalan tanya, what is the net profit? So net profit is equal to 100. Alright. Example. A retailer purchases 500 boxes of pear at 8 ringgit per box. Experience indicates that about 4% of these boxes will be spoiled and have to be discarded. The retailer then sets the selling price, taking into account a net profit of 30% on cost. The operating expenses incurred are 9% of the cost. Calculate the selling price of the pear. Okay, so ada penjual ni, dia beli 500 box of pear at 8 ringgit per box. So let's calculate the total cost yang dia belanjakan untuk beli 500 box. Maksudnya kalau satu box 8 ringgit, kalau 500 box darab dengan 8, awak akan dapat 4,000. So the cost is 4,000 untuk 500 box. Okay. Pengalaman dia menunjukkan yang 4% daripada box ni akan rosak. Okay, daripada 500 box, 4% daripada box akan rosak. So let's count how many box 4% ni yang rosak. So 4% is equal to 4/100, which is 0.04. So 0.04 ni awak darabkan dengan 500 box. Okay, darab dengan 500 box. So 0.04 darab dengan 500, awak akan dapat 20 box. Maksudnya daripada 500, 20 ni rosak. Right? The retailer then set the selling price, taking into account a net profit of 30% on cost, and the operating expense incurred are 9% of the cost. Calculate the selling price of the pear. Okay, so sekarang dia nak profit 30% on cost. So dia nak profit, net profit adalah 30%, which is 0.3 from cost. Cost adalah 4,000. Lepas tu dia nak 9%. Operating expense adalah 9%. Operating expense adalah 9%, which is 0.09 from cost. Okay, operating expense. Okay, so berapa harga dia jual satu kotak pear tu? Okay, so sekarang kos 4,000. Okay, harga jualan adalah harga kos tambah dengan operating expense tambah dengan net profit. Okay, so kos adalah 4,000. Okay, operating expense adalah 0.09 daripada kos, iaitu 4,000. Dan net profit adalah 0.3 daripada cost. So 0.3 darab dengan 4,000. Okay, so ini adalah retail price. So let's calculate what is the retail price. Okay, harga jualan adalah 5,560. So kita nak cari harga jualan sekotak. Dan jangan lupa yang kita tak jual semua 500 kotak. Yang kita jual hanyalah 480 kotak sahaja. Okay, so 480 kotak sahaja yang kita jual. So kita nak dapat 5,560, kita bahagi dengan 480 kotak sahaja yang kita jual. Sebab apa? Sebab 20 rosak. Okay, so 5,560 bahagi dengan 480, awak akan dapat RM11.56. Maksudnya
kita kena jual sekotak RM11.56 supaya kita dapat 5,560 dan kita boleh cover cost, operating expense dan juga net profit untuk kita punya pembelian ke atas 500 box. Okay, maksudnya harga ni dia kena cover sekali yang rosak ni. Alright, sebab kita dah beli, baru kita tahu dia rosak. So harga ni kena cover semua net profit dan juga operating expenses. Okay, let's see another example here. The strawberry candy company want to produce limited edition special candy for the New Year celebration. Okay, the company decide to produce only 1,000 the limited edition candy at a cost of 12,500. The net profit for each candy is 15% based on cost, and the total operating expenses for the candies is RM555.50. Okay, so let's see what is the information that we have here. So the strawberry candy company, so coklat strawberry punya company, dia nak hasilkan, dia nak produce limited edition punya candy, okay, gula-gula yang limited edition untuk New Year. Okay, so the company dia bercadang untuk hasilkan 1,000 sahaja. Okay, 1,000 sahaja pieces at cost of RM12,500. Maksudnya nak hasilkan 1,000 pieces ni, cost dia adalah RM12,500. The net profit for each candy, right? The net profit for each candy is 15% based on cost. Okay, 15% based on cost, and the total operating expenses for the candies is RM555.50. So dia suruh tanya, what is the selling price for each candy? Okay, so kita nak kena catat. Yang pertama, cost. Cost kita untuk 1,000 candy adalah RM12,500. So awak kena ingat, yang ini adalah untuk 1,000 candy. Then the net profit yang dia nak adalah 15% daripada harga cost. So net profit adalah 0.15. 15% adalah 0.15 daripada cost. So 0.15C. Dan operating expense dia dah bagi dah. Keseluruhan operating expense adalah RM555.50. So operating expense adalah RM555.50. Okay. So now we want to find what is the retail price for each candy. So retail price adalah cost tambah dengan operating expense tambah dengan net profit. So kita ada cost tambah dengan RM555.50 tambah dengan net profit is 0.15C. Alright, so kita ada 1.15C plus with 555.50. So we have 1.15C kita adalah 12,500 plus with 555.50. Okay, so what we will have as a retail price adalah, okay, let's see one more example here. The strawberry candy company wants to produce limited edition special candy for the New Year celebration. The company decide to produce only 1,000 limited edition candy at a cost of 12,500. The net profit for each candy is 15% based on cost, and the total operating expenses for the candies is RM555.50. Alright, let's see what is information that we have here. So the strawberry candy company ada satu kilang gula-gula strawberry ni, dia nak produce limited edition gula-gula untuk New Year celebration. So dia decide dia nak produce only 1,000. Okay, maksudnya ada 1,000 pieces, dan cost untuk 1,000 pieces tu adalah RM12,500. So RM12,500 ni adalah cost untuk 1,000 pieces of candy. The net profit for each candy is 15%. So maksudnya net profit untuk candy tu 15%. So kalau satu candy net profit dia nak 15%, maksudnya for the whole candy pun 15% lah. Dan 15% ni based on cost. Alright. And the total operating expense, keseluruhan operating expense adalah RM555.50. So let's list down the information first. So kita kena ingat yang ini semua adalah untuk 1,000 pieces of candy. Alright. So cost dia adalah RM12,500. Then we have the net profit dia nak adalah 15% daripada cost. So 15% is 15 out of 100, which is 0.15, and dia daripada cost, therefore kita ada 0.15C.
Alright. Then the total operating expense. Sekarang operating expense ni is not for each candy, tapi total. Maksudnya untuk 1,000. Okay, so total adalah RM555.50. Okay, now soalan yang pertama tanya, what is the selling price for each candy? Selling price is the retail price R, where R is the cost plus with the operating expenses plus with the net profit. Okay, so C, operating expense adalah RM555.50 tambah dengan net profit. So net profit adalah 0.15C. So we have 0.15C. Okay, so C tambah dengan 0.15C, kita ada 1.15C plus with RM555.50. Okay, and we know that C is 12,500. So kita gantikan. So kita ada RM1.15 darab dengan 1.15 darab dengan 12,500. Okay, tambah dengan RM555.50. Okay, so awak boleh kira berapa harga 1.15. Okay, 1.15 jap. 1.15 darab dengan 12,500. Okay, tambah dengan RM555.50. So awak dapat RM14,930.50. Tapi soalan minta for each candy. Okay, dan kita tahu yang ini adalah harga untuk 1,000. So nak dapat for each candy, kita kenalah bahagi dengan 1,000. Okay, so bahagi dengan 1,000, awak akan dapat RM14.93. Okay, so maksudnya setiap candy berharga RM14.93. Alright, soalan nombor 2. Calculate the total gross profit for the candies. So awak kena ingat, gross profit okay, adalah markup. Gross profit ni samalah maksudnya dengan markup. So apa dia markup? Markup adalah operating expenses tambah dengan net profit. Okay, dan operating expenses kita adalah RM555.50. Okay, kita nak cari gross profit. Gross profit sama dengan markup. So markup adalah operating expense, which is RM555.50 tambah dengan net profit. So net profit adalah 0.15C. Alright, so kita ada 555.50 tambah dengan 0.15 darab dengan 12,500. Okay, sebab dia tanya total total gross. So kita kena cari keseluruhannya. So RM555.50. Okay, kita tambahkan dengan 0.15 darab dengan 12,500. Okay, so awak akan dapat RM2,430.50. So inilah harga markup ataupun dikenali juga dengan gross profit. Alright. Okay. Then question asks you to find number 3. Question asks you to find the break-even price for the candies. Okay, so break-even price adalah RB. So break-even price adalah the cost tambah dengan operating expenses. Okay, so cost kita adalah 12,500 tambah dengan operating expense given to you RM555.50. Okay, so keseluruhan break-even price adalah RM13,055.50. So inilah break-even price. Okay, dan awak kena ingat yang break-even price hanyalah cost dan juga operating expense, kerana break-even price ini adalah maksimum harga markdown yang awak boleh buat. Okay, maksimum harga markdown akan berlaku bila net profit sama kosong. Maksudnya kita tak dapat apa-apa keuntungan. Harga yang kita jual hanyalah cover cost dan operating expenses sahaja. Alright, so itu adalah break-even price. Alright, so number 4. What is the maximum percentage of markdown that can be offered without incurring any loss? Okay, so maximum percentage ini, dia nak maximum percentage of markdown. So maksudnya berapa harga markdown yang paling maksimum boleh buat. So macam mana kita nak tahu berapa harga markdown? Okay,
harga retail price kita tolak dengan break even price. Okay, so harga retail sebenar tadi kita kira yang ni. Okay, 14930.5. So 14930.5. Okay, 14930.5 tolak dengan 13055.5. Okay, so awak akan dapat 14930.5 tolak dengan 13055.5. So awak dapat 1875. So macam mana nak dapat percentage markdown? Okay, yang markdown ni, harga markdown ni awak bahagikan dengan harga sebenar 14930.5, awak darabkan dengan 100. Okay, so awak akan dapat 14930.5 Okay, awak darabkan dengan 100, awak akan dapat dia punya percentage markdown adalah 12.56%. So ini adalah percentage markdown. Alright.